Kisah seram ketika berseorangan. Saya Ain dari selatan tanah air. Kisah ini terjadi ketika umur saya 19 tahun. 9 tahun yang lepas di mana ketika itu saya sedang menuntut di sebuah pusat pengajian di utara tanah air. Sewaktu kejadian saya berada di semester kedua. Sebelum pendaftaran asrama, saya mendapat berita bahwa roommate tidak boleh ditetapkan oleh pelajar dan roommate bagi semua. Bilik asrama ditentukan oleh pihak pengurusan asrama. Ketika itu, wajib semua pelajar tinggal di asrama sehingga akhir semester. Oleh yang demikian saya mendapat roommate yang tidak dikenali dan daripada course yang berlainan. Saya pun terima dan berkenalan dengan roommate baru tersebut. Namun, hubungan kami biasa-biasa saja memandangkan kami tidak mengenali. Saya namakannya Nana. Nana seorang yang sangat peramah dan baik, tetapi dia selalu keluar berjumpa dengan kawan-kawan sekelasnya di bilik yang lain dan kadang-kadang meninggalkan saya sendirian di bilik hingga larut malam ataupun sehingga subuh. Saya pula jenis tidak kisah dan lebih suka duduk bersendirian karena boleh study dengan tenang, bergayut or bermain SMS. Ketika itu, hanya SMS saja yang paling populer. Pada suatu malam, saya baring-baring sambil bermain SMS dan bercadang untuk tidur. Jam menunjukkan pukul 12.30 malam. Saya pula macam terlalu mengantuk. Dan ketika itu saya mendengar ketukan dari luar. Saya mendiamkan diri karena ketukan bertalu-talu dan membuatkan saya sangat takut. Namun, saya beranikan diri untuk melihat di bawah pintu tetapi tiada siapa-siapa di luar. Saya terlalu panik dan takut. Saya nekat bangun, buka lampu dan mengambil Yasin di atas meja tadi. Saya pegang Yasin dan peluk sambil berselubung menggigil ketakutan sehingga lencun akibat berpeluh. Ketika itu, ketukan masih berlaku bertalu-bertalu. Setiap kali saya terlelap, ketukan makin bertalu-bertalu dan menyedarkan saya. Saya dapat rasakan benda itu tidak mau saya tidur. Saya sempat SMS kawan saya yang selalu berjaga untuk naik bilik saya namun tiada respon. Saya hanya membaca ayat kursi sebanyak mungkin itu pohon kelam kabut namun ketukan itu masih ada. Sehinggalah ke subuh, ketukan masih terjadi dan tiba-tiba pintu dibuka. Saya lihat kawan saya pulang. Dan ketika itu saya bertanya ada sesiapa di luar takda. Dia kata takda. Sebab ketika ketukan tersebut roommate saya sedang memasukkan kunci ke lubang kunci. So saya yakin benda tersebut memang hendak mengganggu saya. Sungguh saya sampai menangis menceritakan kejadian yang menakutkan itu. Saya tidak sangka saya dikacau sebegitu karena sebelum ini saya tidak pernah dikacau oleh makhluk tersebut. Saya juga menceritakan kepada kawan yang saya SMS itu, bertanya kenapa tidak jawab SMS saya. Dia mengatakan malam itu dia mengantuk dan tidur awal. Seorang kawan saya yang selalu tidur awal pula yang tidur lambat. Dia juga mengalami kejadian di mana dia terasa ada sesuatu menjenguk bilik mereka. Sampai sekarang, masih tertanya-tanya siapalah yang mengetuk pintu bilik saya itu. Kisah ini berlaku ketika aku duduk dalam makmal komputer seorang-seorang buat kerja. Aku nih mengajar ke sekolah orang asli. So tahu jala memang jauh ke dalam hutan sekolahnya. Cikgu pun tidur sekolah ujung minggu baru balik. Sambung balik aku duduk menghadap komputer sambil main naib. Tiba-tiba aku terdengar bunyi guli jatuh sebiji kemudian guli itu bergolek ke tepi meja sebelah aku. Tak ada apapun, bunyi bergolek itu pun berhenti. Aku sambung tengok komputer, bunyi sebiji lagi guli jatuh dan bergolek macam tadi. Aku pandang lagi, tak ada apa-apa. Dan pandang komputer lagi, dan benda tuh bunyi lagi. Tapi setiap kali aku pandang mesti tak bunyi. Waktu aku tak pandang bunyi pula. Kalau aku ralit sedikit buat kerja dan tak terus pandang kalau guli itu berbunyi 2-3 biji guli jatuh, and bergolek, sebijik jatuh. Waktu tuh hati aku dah panas dan ingatkan tikus. Aku dah lah tengah rancang step pengajaran untuk esok sebab lain internet dalam hutan tuh slow gila. Macam tahap siput. Mengganggu jet tikus nih. Sekali lagi guli bunyi aku pandang dan cakap, apa bendanya bunyi guli nih? Tak ada apapun jangan kacau aku lah tikus. Aku pandang komputer lagi dia bunyi lagi. Aku terus bangun pergi ke meja tuh dan cari mana tikusnya. Atas bawah kiri kanan meja tuh aku cari. Mana gulinya? Bebel aku seorang-seorang. Tak ada pun. Tapi aku rasa seram sejuk lepas tuh. Meremang. Tak tahu kenapa. Apalagi aku kemas barang dan mencicit keluar dari situ. Bila aku udah tahu maksud guli jatuh itu apa,
Aku rasa sangat-sangat seram sebab aku ada alami banyak kejadian lain yang seram lagi ke sekolah. Tapi aku rasa bongok sangat sebab dengan beraninya pergi cari dan marah-marah tikus dan gulito. Nasib baik dia tak sergah aku kemarah aku balik ke. Aku dapat tahu pasal bunyi gulito pun sebab kawan aku kena kacau. Tapi dia lagi ekstremela sebab rumah dia tuh udah lama kosong. Pergi tanya ustaz-ustaz cakap bunyi gulit tanda makhluk halus atau jin naksakat kita. Tapi sejak tuh kalau aku dengar bunyi guli lagi aku paham dah. Cepat-cepat aku pergi tempat lain. Pas masa umur aku 7 tahun, masih lagi aku ingat masa tumak aku kerja malam. Aku tinggal di Majide, Johor. So aku dengan bapak aku kat rumah. Memang start umur 5 tahun aku diajar tidur seorang. Lagi pula aku anak sulung and belum ada adik-adik. Min aku seorang jelah. Nak dijadikan cerita, bapak aku tidur dalam bilik dia dan aku tidur di luar. Dalam masa itu pukul 3 pagi memang aku tidur pakai jam. Maklumlah budak kecil jakun. Aku terdengar ada orang ketuk pintu. Aku pikirkan mak aku yang balik kerja. Tapi aku pelik awalnya. Sebab mak aku balik pukul 7 pagi. Aku pun tak pikir apa, bukalah pintu. Yang aku nempak bukan mak aku tapi macam mak lampir adalah. Berdiri tunduk rambut kusut. Tapi bukan pakai baju putih macam cerita hantu tuh. Dia pakai baju merah lusuh. Tunduk jah tapi aku tak rasa takut. Aku tanya, "Makcik siapa?" "Kenapa makcik?" Dan bila dia nak angkat kepala dia, dam. Bapak aku ketuk dinding. Aku terperanjat terus menoleh. Bapak aku cakap kuat-kuat, "Bukan jerit kau jangan masuk dan ganggu, pergi." Terus benda tuh terbang pergi. Time tuh aku udah macam nak nangis pula tengok dia terbang sambil senyum lebar pandang aku. Rupanya dia tak ada kaki. Bapak aku tersedar sebab aku buka pintu bunyi kunci, jenis pintu kayu yang kunci selatu. Kalau buka memang kuat. Terus aku demam esoknya. Kisah lain pula masa camping pengakap di sekolah. Masa tuh aku dari jam 4. Petang tuh lepas aktiviti kita orang siap-siap lanak buat unggun api. Tengah nak bersiap memberaku ajak pergi tandas aku temankan jelas sebab memang nak terkucil pun. Jalan nak ke tandas memang sunyi sebab semua sibuk kat padang. Lagi masa cuti sekolah. Sampai tandas kita orang dengar macam ada bunyi tapak kaki kat luar tandas. Pikir mungkin ada orang nak ke tandas sekali. Sampai pintu nak masuk tandas bunyi itu tiba hilang. Kita orang pelik juga orang tak masuk pun. Lepas J terkucil kita orang keluarlah. Sampai depan pintu tandas. Aku nampak ada bekas tapak kasut masih basah padahal masa datang tak nampak pon. Memang jelas masih baru. Aku diamkan J sebab masa tu aku dah pikir tak ada sesapa lagi melainkan aku degen kawan J. Sampai pertengahan jalan dari luar tandas terdengar suara budak ketawa ngekek-ngekek dari tandas lelaki. Masa itu kita orang tak pikir apa terus lari serentak. Yalah siapa nak ketawa sedangkan toilet tak de orang. Pintu semua terbuka dan memang aku dengan member aku. Ampai-ampai padang dah menggigil aku DGN member. Tapi kita orang diamkan. Sebab mak aku pesan apa-apa benda pelik jadi jangan kecoh-kecoh. Malam tuh kita orang dah lupa hal tuh. Yalah. Budak darjah 4 overnight sekolah happy-happy bagai dengan camping mana tak seronok kan. Tapi masa tengah tengok unggun api yang pakai kayu bina tinggi-tinggi tuh. Aku perasan atas bumbung ada perempuan duduk sambil hayun badan ke kiri ke kanan slow-slow. Yang tak boleh belah siap tepuk-tepuk tangan lagi. Walaupun di tingkat 4 tapi mata aku jelas nampak. Tiba ada seorang budak menjerit. Ada orang atas bumbung. Aduh, rupanya ada yang perasan. Yang celupar jerit kuat sangat kenapa. Apalagi, semua terus tengok. Jadi hingar-bingarlah kejap. Memang semua nampak terus. Benda tuh terbang ke bumbung-bumbung lain. Bebudak ada dah masuk rumah dan takut dah. Aku pulak masih syok lagi tengok dia terbang-terbang. Dan selang beberapa saat dia tiba bagai pas tuh budak yang tegur menjerit tadi tiba berdengus tengok kita orang. Ah sudah. Dah kendala dia nih. Panggil cikgu datang pegang dia. Maka tak padan dengan kecik dan keding. Tapi kuat giler meronta. Lepas diazankan barulah dia pulih. Cikgu aku bagi tahu dengan aku dan member aku. Yang budak ni nampak dia dan tegur. So benda tu kacau lah budak tu. Malam tu kita rek tak dapat nak tidur. Tapi adalah yang lena.
Mungkin sebab takut sangat sampai nangis dan jadi penat. Kejadian yang lain pula, masa aku tingkatan 3. Dan aku PMR. Tapi jenis aku suka keluar malam-malam. Tapi study tetap study. Keluar malam lepak DGN budak-budak kampung yang broder-broder juga lah. Aku seorang J yang muda. Mak bapak aku masa tuh tak kisah sebab diorang tahu aku lepak dengan abang saudara aku. Tengah sedap melepak main gitar. Abang saudara aku tegur aku, kok ada nampak tak belakang ijam ada siapa? Kita orang masa tuh berlima. Aku dengan abang saudara aku J yang duduk menghadap 3 orang yang lain tuh. Maksudnya di orang bertiga ngadap kita orang. Dan serius kat belakang sebalik kepala ijam ade perempuan, sebijik macam hantu kelimah tuh. Kau bayangkan cerita hantu kelimah tuh time dia senyum camne. Cam tulah reaksi muka dia sambil tengok ijam dari tepi. Si ijam nih pulak tak perasan sebab ijam main gitar. Yang lagi dua pun tak perasan, aku hanya diamkan ja. Tapi ijam lepas tuh tiba berpaling, dan kau bayangkan muka ijam bertemu muka dia, dalam 3 inci ja dekatnya. Terus menjerit dan berlari kita orang nih. Sayup-sayup mendatung ngilai-ngilai sambil cakapnya nyilah lagi. Sampai kedai makan ijam sendiri cerita. Tengah sedap dia goreng gitar sambil si Ayub nih nyanyi. Dia terasa macam ada nafas sebelah telinga dia, sebab tuh dia paling muka. Selamat tiada sakit jantung kalau tidak mahu mati di situ.